Oke, ini adalah Proton Iris 1.3 Auto tahun 2015. Oke, kereta ni panas-panas saja baru masuk. Oke, condition cat semua masih oke lagi. Demi condition engine, gearbox, suspension semua pun dalam condition yang oke lagi, cantik. Kalau minat ni kita boleh datang kereta saya tengok nanti. Kedai saya dapat loan bank, loan kredit, loan kedai, jual cash semua dah. Oke, condition semua oke lagi. Ini lima lampu. Oke, ini dia punya rim. Alright, kita tengok dalam. Oke, condition dalam dia macam ni. Function semua okey lagi. Oke, seat semua okey lagi. Alright, kita tengok belakang. Oke, belakangnya seat macam ni. Oke. Kalau minat ni kita, boleh datang kereta tengok. Thank you.